kuasanya Allah Ta'ala Maha suci daripada zaman dan maka Yakni Tiada lalu atasnya atas Allah oleh masa Dan tiada ditentukan dengan sesuatu tempat Seperti bagai yang diiktikokkan oleh orang yang jahil dan yang sesak ha, ni, ha, contoh dia <coughs> antara lagi kita beriktikok Allah subhanahu wa ta'ala iaitu Tuhan yang sebenarnya yang bernama Allah subhanahu wa ta'ala yang mana tak ada lagi dah Tuhan yang sebenar kecuali Allah ta'ala saja. tak ada Tuhan yang sebenar nama selain daripada Allah nama kau lain kau tak ada dah. Dia je Dan nama-nama dia lah Asma'ul Husna Antara ciri-ciri Tuhan yang sebenar yang bernama Allah Yang kita buat dia Sebagai Tuhan yang sebenar Memang dia Tuhan yang sebenar sungguh Ciri dia lagi Suci ia daripada Zaman Yakni Tuhan tiada kaitan dengan masa Zaman yakni masa apa maksud Tuhan tidak ada kaitan dengan masa? Sekarang ke ada masa, siang malam. Apa lagu mana maksud Tuhan tidak ada kaitan dengan masa? Kita royak dah Tuhan yang sempurna tidak memerlukan apa-apa benda. Sehingga ke tidak berhajatnya ia, sempurnanya dia, masa dan tempat pun dia tidak perlu. Jadi masa tu lagu mana? Benda yang bermula dan berakhir berhajak kepada masa Benda yang bermula, ada mula dan ada akhir Maka itu berhajak kepada masa Contohnya diri Ambo sendiri ni Berhajak kepada masa, perlu kepada masa Kerana Ambo ada mula dan ada akhir Ambo ni jasa Ambo Zat Ambo bermula 40 tahun lepas Sebelum 40 tahun lepas Ambo tidak ada Maka jasa Ambo ada kaitan dengan masa Mati pula Hancur lebur Jasa ni pula Bila pula tahun dia Adalah tahun-tahun sekian eh? Maka jasa Pak Enta tengok ni belakang ni Akhir hancur Maka jasa Ambo berkait dengan masa Yo, ya? Ada masa bermula Ada masa berakhir Maka zat tu Tidak bermula dia tak ada kaitan dengan masa kerana benda bermula saja berkaitan dengan masa bah dia akan berakhir tak akan berakhir maka masa tidak ada kaitan dengan Tuhan kerana dia tidak berubah tidak bermula dan tidak berakhir hak tu zat hamba perbuatan hamba ada kaitan dengan masa bila hamba mula mengajar buat live ada masa bila ia berakhir ada masa Ambo makan nasi bila ustaz? Ambo tidur bila? Ambo gini. Semua berkait dengan masa. Sifat ambo pun ada kaitan dengan masa. Kemampuan mendengar ambo, kemampuan melihat ambo, ada kaitan bila kau ada masa dia. Maka Tuhan tidak ada kaitan dengan masa. Kecuali perbuatan Tuhan. Perbuatan Tuhan ni lagu mana? Bila kau Tuhan mencipta bumi ni ah ha, ada kaitan dengan masa sebab sebab bumi ini makhluk bukan di perbuatan tu tetapi di makhluk tu sebab kait dengan masa maka automatiklah perbuatan Tuhan mencipta daripada tiada bumi ini kepada ada ada tempuh dan masa dia manakala zat dan sifat Tuhan tidak ada masa tidak bermula tidak berakhir Perbuatan manusia ada kait dengan masa, sifat dia ada kaitan dengan masa, zat dia ada kaitan dengan masa. Maka manusia ni perlu kepada masa, ha beraja kepada masa. Semak dia ada mula ada akhir. Tuhan tak perlu kepada apa-apa. Kalau tak ada masa ni pun dia tak ada masalah apa. Dan masa-masa ini dinilai dengan perjalanan matahari. Masa dinilai dengan perjalanan matahari dan ulama mentakrif ke masa ni khilaf ulama ada maksud lagu ni ada kata maksud masa adalah perjalanan matahari naik turun naik turun menyebabkan berlaku siang dan malam zuhur asar maghrib isya subuh bila nak jumpa dengan hamba lepas asar bila nak jumpa dengan demo lepas zuhur maka ada kaitan dengan masa gapo dia tu lepas zuhur tu masa masa ni gapo dia perjalanan matahari ketika hampir dekat nak tenggelam dipanggil pasang. Ah, go tu masa sebenarnya, ya. Maka apabila masa dinilai dengan matahari, maka Tuhan lebih dulu daripada matahari. Berarti sebelum ada matahari yang membentuk masa ini yang menjadikan kita boleh kira masa, Tuhan sudah ada dah. Maka masa tak ada masa tu pun Hmm, Tuhan ada do. Dan Tuhan tidak ada kaitan dengan makan. Bukan makan minum waktu jelah dah. Makan ini maknanya tempat. Bapa Tuhan tidak bertepak. Yakni tidak lalu atasnya masa dan tiada ditentukan dengan sesuatu tempat. Tuhan tidak ada berada di sesuatu tempat. Tak boleh kita kata Tuhan berada di satu tempat. Contohnya di satu tempat berada di atas arah. Tuhan berada di sekarang mana? Tak boleh kita kata Tuhan berada sekarang tak boleh. Aina tu tak boleh. Kalau mengaji dalam ilmu usuluddin, dalam ilmu makulat, salah satu benda yang mustahil bagi Tuhan, dia panggil arak sembilan. Jauha so, membentuk ke jauha itu, ada arak yang sembilan pada jauha tu. Maka Tuhan, Nafi dia tu bukan jising, jauha dan bukan juga arak. Makhluk ni apa dia? Ingat. Makhluk ini jauha dan arak. Dua sahaja. Semua kejadian alam ini daripada alam tinggi malaikat kau gapo dia alam hok kita tak tahu dan alam bawah alam sufli ni alam dunia gapo terdiri daripada dua saja makhluk jauha dan arak. nah satu jauhar ataupun satu jisim dan semile arab nah salah satu sifat jisim adalah bertempat nah aina tak boleh makhluk kita boleh tanya makhluk tu duduk mana boleh tak salah dan orang akal boleh jawab kalau dia tak tahu oh, Berarti bermakna makhluk ni tak bertempat bukan tak bertempat hamba tak tahu tempat dia dia bertempat dia bertempat Maka kalau kita kata Tuhan bertempat Sama ada di atas langit ataupun di atas aras Contoh ramal ni orang kecil kata Tuhan di atas langit Tuhan di atas aras Tempat lain cari orang kecil kata Tuhan duduk atas surah Tuhan di atas duduk dalam balasoh Tuhan duduk dalam hati ha, Ada juga orang kecil Tuhan duduk dalam hati kita Nampak no? ha, ni antara perkataan perkataan orang jahil menyatakan Tuhan berada di tempat dalam hati, Tuhan berada di dalam tubuh kita, Tuhan berada di luar alam, Tuhan berada di dalam alam. Oh, tak boleh belakon. Tuhan berada di belakang alam. Tak boleh, tepat. Tepat ni sama ada merujuk kepada jihad yang enak. Jihad ni maknanya arah yang enak iaitu atas, bawah, kanan, kiri, depan dan belakang. Ini mustahil bagi Tuhan. Kerana apa Tuhan itu mustahil berjihad? Kerana jihad menunjukkan Tuhan itu bertongkol berjisim toko macam ni. Benda kalau lagu ni bertoko contoh gambar wi handset ni maka kita boleh kata ambo berada ataupun handset berada di hadapan ambo. Dia ah ha, duk belakang ni, duk kanan, duduk kiri, duduk atas, duduk bawah. Apa, -apa? sebab dia bertoko. Kalau dia tidak ada bertoko, toko ni panggil toko ni. Toko lagu ni jirin ni panggil toko lah. Ah ha, macam gini. Ah ha, ambo buat. Kita nak kata gua. benda ni berada di atas. Mana mana mana. Apa apa kita nak kata di atas mana mana. Maka zak tu hai hey, bukan jenis tokoh lagu ni. Kalau kita kata di atas automatik orang akan tergambar benda jenis tokoh lagu ni. Neh, misalnya hamba kata, okey, handset ni berada di atas kita. Kerana kita nampak tokoh. Tapi kalau handset ni ha, berada di atas ke dok bawah? Dok bawah Maka kita kata Tuhan hai duduk atas arah nampak gini lalu. Biarlah sifat dia duduk atas yang layak dengan Tuhan lah. duduk atas langit yang layak dengan Tuhan lah. Tetapi mesti dia kena duduk lagu ni kita faham. Kalau duduk bawah lagu ni, biar hok layak kau kau dia. Hmm. Maka seolah-olah Tuhan je ni bertokoh lagu ni. Maka apabila bertokoh lagu ni kelemahan selalu. Ingat benda ni dipanggil jauhar dalam istilah ilmu tauhid, tauhid jauhar. Benda yang bertukar ni kelemah eh? Kerana dia berhajat banyak benda Dan dia perlu kepada masa Dan perlu kepada tep tepak Dia perlu perlu pada masa Perlu kepada tepak eh? Ah. <coughs> Maka tu eh, tak boleh bertukar. Tak boleh bertepak Tak boleh gana dan tiada ditentukan oleh suatu tempat seperti contoh Barang yang diiktikad ke oleh orang jahil. Orang jahil duk iktikad lagu tu. Duk iktikad, apa dia kata? Dan yang sesak adalah jahil, sesak dah pula. Ya, yang paling ibu segala kesesatan adalah tidak belajar ilmu agama. Tak belajar ilmu tauhid maka sesaklah dia. Ibu segala kesesatan adalah tidak belajar. Nah. Dan yang sesak bahawa Allah Ta'ala di dalam fuad kita. Fuad yakni hati kita. Ha, ini orang jahil ini. Okay, Tuhan berada di dalam hati saya. Mah, sesak daripada tak ada Sesak barak, tak tahu alik ili, alik jatuh ni. Fuad penghidup dalam hati saya. Nah. Tetapi kalau dia kecek okay, kiasa, tak apa. Tetapi kiasa lagu ni nisbah pada Tuhan. Eh? Ulama kata makruh. Kerana mengeliru ke orang-orang bodoh. Orang cedik tak keliru. Doh. Seperti awak berada di dalam hati saya. Kamu dia masuk daripada percakapan ni. Adakah bodoh orang tu duduk berada dalam hati kita? Nyawa selok lah Apa maksud Tuhan berada di dalam hati saya? Maksud kiasa kalau orang pandai dia faham. Tetapi kena orang seterik. Setai wahabi. Nampak? No, Mr. Bombastik, Mr. Loba-loba. Tidak kau dia apa Oh, Tuhan berada dalam hati kita. Ah, sudahlah. Maka percakapan yang menyebabkan kekeliruan lagu ni dibimbangi. Ada kata makruh, ada kata hara. Sebab Tuhan yang ni jangan kecek. Memilah kadang-kadang orang-orang sufi. Kadang-kadang orang-orang tasawuf, kadang-kadang orang, -orang penyair, dia kecik benda-benda yang sangat maksud dia dalam. Kalau dari sudut kita faham menurut Balagoh tu sangat mendalam makna dia. Tetapi ada setengah ulama kata tak boleh kecik lagu tu takut orang bodoh tak faham. Eh, nyebak ke dia faham kata Tuhan berada dalam hati pula. Contohnya kita kata oh, Allah Taala sentiasa berada di dalam pemikiran saya. Ha, masuk duk dalam fikiran pula ataupun duk dalam perbuatan saya. Ha, jadi takut keliru. Tetapi kalau orang pandai tak apa. Ha oh, tu salah kalau kita kata Tuhan tu ada tangan tapi tangan yang layak. Tidak kau orang hok bodoh kata lagu mana. Maka perkataan lagu ni mengelirukan orang. Apabila mengelirukan ke orang kerana menimbulkan ke akidah-akidah faham yang salah. Eh. Maha suci Tuhan daripada demikian itu. Tentu dah Tuhan tak berada di dalam hati. Ha oh, ni orang jahil kata Tuhan berada dalam hati kita. Ah, so ada apa lah. dalam hati kita ni ada Tuhan. Ah, sudah. Ha ni yang kecik Zohir lah. Bukailah dia kecik maksud dia Tuhan sentiasa berada dalam hati. Ha tu kita faham Ha ni yang kecik Zohir ni sesak barak tak tahu ini. Lebih Dan maha suci daripada menyerupai bagi akuan. Dan si Pak Tuhan lagi. Yang ngaji ada Allah wujud kita bakok ni. Dalam kitab ni. Eh? Ha? Dia tak sebut dia. Ha, maka pengajian yang tidak ikut Allah hujuk ke bakok ni. Pengajian dia cara salah. Salah ni beza dia. Kalau ngaji kita ngaji salah. Dengan ngaji khalah Kholah dia akan ikut Allah hujuk ke dia bakok. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadi istilah-istilah. Mana kalau kalau ngaji salah dia gomor belakang. kau kudrak dulu kau ikut dia. Mari ayat Allahu la ilaha illahu alhayul qayyum. Mari ayat kulhu Allahu ahad kau dulu. Kalau oh dia tak tak teratur maka tu cara pengajian salah nah. Eh, ha. Bukan cara pengajian salah tu tauhid 3, dak? Siapa dia meleburkan kata tauhid 3 tu pengajian tauhid salah. Tak ada sama sekali. Tahu pengajian salah. Salah ni sunnah wa lah. Apa kaitan dengan oh tauhid 3 pula nah. Eh. Maha suci Tuhan daripada menyerupai bagi akuan Akuan ni apa dia? makhluk nah asa daripada kata eh, kau kaunu mari daripada kalimah kun fayakun setiap benda yang lepas daripada perkataan e eh, kun fayakun maka keluarlah akuan maka Tuhan cipta dengan kun ko menjadi ke akuan dak Tuhan cipta makhluk dengan kudrat Bukey kata Tuhan cerita dengan kung. Tu ayat Quran tu dalam Yasin kata, "Innama amruhu iza arada shay'an ay lahu kun fayakun." Tok kenali pernah tanya ketika mengajar tauhid. Dia kata, "Kau dia maksud kun fayakun?" Oh, neh, Maka tak ada seorang boleh jawab, maka tok kenali kata maksud kun fayakun ini. Kun itu dua huruf kah dengan nun tetapi bunyi dia satu saja kun nun pun bunyi kah pun bunyi bunyi dua huruf bunyi satu kun kah isyarat kepada iradat nun isyarat kepada kudrak. apabila iradat nak kudrak buat selalu apabila iradat nak Kudra akan buat dan tak ada orang yang boleh hala di antara keinginan Tuhan dan perbuatan Tuhan. Kita di antara keinginan kita dan perbuatan kita Tuhan dok tengah tu. Jangan dok koyak. Kita nak makan nasi kabar-kabar tak boleh makan nasi. Nak, no, nak. No. Nak no makan nasi, nak. No. Lepas tu tak boleh makan nasi. Oh, sudah. Ingin saja. Kehendak ada tapi perbuatan tak ada. Oh, sebab Tuhan berlaku. Tuhan apabila dia uh, nak tak ada orang yang boleh hala. Eh, ha, bukan kata Tuhan cipta dengan kun. Ohlah kalau bahas di Wahabi, gak Tuhan cipta dengan kun. Kun, langit kun, pak kun, kun kun payakun belaka. neh. sebab ayat Quran tu kata Tuhan akan kata kun ayakula lahu. Akan berkatalah Tuhan baginya apabila dia nak satu benda, maka dia kata apa? Kun fayakun. Kun jadi maka jadilah. Gitu ke? Tu cerita dengan kung. Kung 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 kung. Eh, langit kung. Ha, ah, malaikat kung kung kung, payah kung payah kung payah kung, payah, kung. habis jadi belaka. Dok. Mustahil Tuhan cerita sesuatu menggunakan alat dipanggil kung. Nampak jenis tuku kau jenis gapo ke, neh dipanggil kung. Maka iwak kelekung bunyi pau tobek. Ah, Maka Tuhan tak bisa alat dia rupanya bisa. Tuhan tak perlu kepada sebagai jenis alat dan bantuan di dalam mencipta makhluk. Maka kun di sini adalah isyarat sahaja. Kiasa kepada iradat dan kudrat Tuhan. KUN FAYAKUN. Kerana apa? Kerana katanya ulama' usuludin. Kalaulah Tuhan cipta dengan kun akan berlaku masalah. Bila kau berlaku masalah? Contohnya banyak masalah dia tapi... Seperti satu malam Berlakulah hujan yang sangat lebat Yang mana hujan ni Tak tubik supaya air, air Air, air dia Tubik sum gitu Kau ada tubik aku tu? Oh tu yang panggil Air waterfall panggil Ataupun air terjun dia panggil nah, Air terjun itu tubik gitu Air hujan ni tubik berah Sebutir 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 sebut, sebut, tubik Apa tu buat lagu mana Kalau sebutir tu tu buat belakang Dia nak sebut kong mana

Maka semua tu setiap butir hujah itu dibuat oleh Allah. Maka kalau guna kong sudah. Cutera siapa dia boleh buat cepat sekali kong. Ikutlah. Belatihlah setara mana. Tak tahu tak boleh berlaku lah kong ni. Maka orang yang kata Tuhan buat dengan kong tu. Orang tak faham kiasa di dalam Al-Quran. Ha? <tuh> tu akuan. Maksud akuan ni makhluk. Tuhan tidak menyerupai bagi akuan yakni ciptaan dia mustahil Tuhan serupa dengan makhluk kerana kalau Tuhan serupa makhluk beza gapo makhluk dengan Tuhan apa pedah apa makhluk semua Tuhan yang mudah tolo ah tak mustahil berbeza sama sekali di antara Tuhan dengan makhluk tak mungkin kalau benda sama saja pedah apa semua sebab tu kita tak boleh sembah makhluk sebab benda sama. Tak layak pun kalau dia sembah. Bapa kita kena sembah Tuhan? Eh? Sebab dia tidak sama dengan kita. Kita lemah, dia hebat. Kita bodoh, dia jadi. Maka hak tu lah menyebabkan makhluk kena sembah Tuhan. Eh. Makhluk tak boleh sembah sama dia sebab lagu tu. Tak rupa tu Eh, ambil mengaji bijak. Saya ada dua PhD. Ah, Awak ada PhD tak? Tak ada PhD patu awak kena hormat ke saya. Dak juga. Apa apa Ya, sama-sama makhluk ke ya, demo. Kan? Eh, ya. Tiada meliputi dengan dia oleh segala pihak. Tuhan tidak diliputi, dikelilingi oleh pihak. Atas, bawah, kanan, kiri Tuhan tak ada. Kita ni diliputi, kita jalan gilah mana-mana pun kita akan ada atas bawah kanan kiri kita mesti ada kita pergi terus ke, ke planet pluto maka kita berada di atas langit nah patu bumi bumi berada di bawah kita ha diliputi oleh tempat semacam gilah hunggalah kata mana apa hatta sehingga ke okay, debu sekali pun ada atas dia sebelah atas debu sebelah kanan debu sebelah kiri debu ikutlah gapo dia atom kau gapo dia kau belah dua jadi Gapo proton neutron gapo dia, proton sagap apo tak tahulah tu bibik kabar-kabar ni. Hak tu pun ada juga atas bawah, kanan kiri. Maka atas bawah, kanan kiri adalah sifat makhluk, tak boleh kita kata pada Tuhan. Salah kita tanya Tuhan berada di mana? Salah. Tuhan berada di atas ke dok bawah? Ah ha, Tuhan di atas. Ah ha, salah juga. Ah pasal nak kata Tuhan di bawah. Dak, Tuhan tidak bertepak. Tepat itu sifat bagi makhluk. Apa oh, lagu mana hamba tak nampak lagi? Age ha, ni. Sopo ngati ya telefon. Ada ke orang tanya tu ya telefon ni tie telefon ni tino ke jata? Ah oh, bukan sifat dia orang tak tanya. Nah, bukan sifat dan ciri-ciri pertanyaan eh, itu ditujukan ke kepada batal telefon. Lainlah kalau manusia kita tanya demo ni jatah kau tino nampak nak tu tolo jatah pun ada separuh. Nama bertukar betah jatuh betap tino. ai eh, amo jatuh tak ada jantina jatuh dengan tino sekali sekali amo ambil dua-dua raik dua-dua tak boleh, sama ada demo nak jadi jatuh kau jadi tino tu berarti, tanya jantina tu ngau no. ha, tak boleh, kata kamu jantina jatuh tino tak boleh demo nak no. nah eh, maka manusia tu ya ada lagu tu maka sifat-sifat hok boleh kita tanya nah eh, macamnya no. tu ha tak boleh ditanya sebab bukan sifat dia kalau orang tanya jadi lucu orang tak faham hey, hakikat Tuhan hey, dia tanya supaya pergi masuk dalam supermarket masuk dalam kedai makan masuk dalam restoran gi tanya waiter mari tanya abang nak makan gapo abang abang nak macam bijak pakai spek eh? oh abang nak makan nasi goreng Oh nasi goreng lagu mana tu abang? Ada nasi goreng hok boleh buat ukahnya. Oh, nasi goreng ukahnya. Ai bukan sifat nasi goreng ukahnya orang tak tanya kalau nasi goreng ni nasi goreng berhudai ko ah boleh nak tanya. Abang ni nampak semak saja ya. Nampak macam ceridik soalan ni tak masuk akal dengan nasi goreng boleh buat ukahnya. Ataupun gua lawa apa? Ah boleh buat pulas keru. Mana boleh kata nasi goreng pulas keru bukan sifat dia orang tak tanya. Jadi lucu. Awak ni lucu lah. Eh, bahasa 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 apa lah bahasa lembutlah kalau bahasa kasar awak ni bodoh lah. Minta lihat lagu tu, nak awak ni lucu lah. Nah, padahal, nak suka dah kawai tu. Dia tanya nasi goreng, awak pula skru, tak ada apa lah. Bukan sifat dia, maka tu hai orang tak tanya benda lagu tu. Ni ada bahas, berkata-kata benda-benda yang benda mustahil dengan Tuhan. Sungguh pula tu. PhD dah pula tu. Doktor dah pula tu. Hmm, orang kapung tak tanya soalan lagu tu. Bukan tajuk tu, hai tu. Eh, macam-macam. Oh, dan tiada mendatangkan dia segala yang baharu. Maka sifat-sifat baru tak ada bagi dia. Ikutlah sifat-sifat baru hok kita tengok makhluk ni gapo dia sifat dia. Contohnya tie, kita tengok sifat tie ni baru dan sifat dia gapo dia contohnya keras. Tuhan tidak keras. Semua sifat-sifat hok -sifat, kita tengok di makhluk-makhluk baru ni tidak ada di Tuhan. Keras segi petok bulat kita tengok orang, oh tubuh sipek. Kali tu yang sipek tubuh dia kali. Baru nampak kanan. Tak. Sipek ni sipak bagi manusia. Kambing tak sipek dah. Ada jumpa kambing. Oh. Mai kegak apa dia? Siap makan vitamin dia. Ni tubuh. Kata sipek. Kambing tak ada. Kuba, kau apa yang nak jumpa sipek. Biasa orang pek lah dia. Nampak? Ha, ah, kuba. ni jari. Orang nak no osa pula gitu ya. <coughs> jari temu kata kuba sipek. Badak sipek tak ada kecuali dalam Madagaskar. Nama? I like a movie movie. She like a movie movie. Ha ha tu ada hak tu berpetak tu tak apa. Hak tu tu katung. Manusia hak sebenar makhluk sebenar tentu dah tak ada. Nah. Ha. <coughs> Jadi entah tengoklah gapo dia paling atas ke bawah pun kalau tengok makhluk sifat dia tu hal berlainan. Misalnya kipas tu mota, tu hal kali mota. Dak. Berkali tu hal tak mota berkali. Ah, oh, tak muta pun ah, muta, tak. Ah, sudah. Pas lagu mana? Mutah tak mutah, mana so? Ay, amba tak boleh terima. Kipah ni mutah pun tak mutah tak boleh. Amba tak boleh terima makhluk kalau sebab kita dok fokus kot kipah. Maka kalau, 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 kita, orang, kalau orang nak kipas kipah mutah tak mutah, memang lah di kipah. Main Tapi manusia, manusia mutah pun tak. Tak mutah pun tak. Cara dia. Ha, ah, maka kita tak boleh guna sipir makhluk, sama-sama makhluk. Salah dah kita guna sipir. Sipi kipah kita letak di orang. Pening dah. Maka sama-sama makhluk pun tak boleh dah. Maka Tuhan lagi lagi-lagi lah. Tak boleh bersifat dengan sifat makhluk. Semua. Setengah makhluk tak boleh bersifat dengan makhluk ni. Nah. Ah ya ah, kata ah, bersama eh, ia di atas arah atas wajah yang difirmanya dan atas makna yang dikehendaki akan dia akan sebagai bersama yang berpatut dengan kebesaran dan ketinggian kepujian dan kebesarannya dan Tuhan tidak juga ha, mana ha, bersama eh ha, yang guna perkataan bersama tu eh minan bersamae eh. bukan bersemayae tu dah. ya bahasa perkataan eh, istawa alal arsy tuhai itu istawa alal arsy ataharah at apakah maksud istawa tuan-tuan ambil perkataan eh, istawa dengan makna bersamaae eh. ada orang ambil perkataan eh, bersemayae maka istawa ni kalau tengok dalam terlalu banyak makna dia. Bapalah kita hera ada satu kumpulan dipanggil Wahabi. I like ke movie-movie. Minat menar terjemah istawa dengan lafah duduk. Sedekah makna duduk tu salah satu daripada makna istawa. Bapak dia tidak ambil makna yang sesuai dengan kebesaran Allah taala. Apa diterjemuh perkataan eh, istawa ai bermakna qada au jalasa. Makna no duduk atau apa? Makna no lain apa tak saya ambilnya. Makna no, dia okay banyak. Apa dok ambil qada jalasa. Siapa dia beriktikad Tuhan hey, qada alal arsy ataupun Tuhan hey, jalasa alal arsy tapi sepakat. Tak ada khilaf. Tapi kalau dia kata istawa alal arsy, tu istawa alal arsy. Gapo dia istawa? Ada banyak makna. Salah satunya makna duduk. Maka kita orang Islam, khilaf ataupun salah berime dengan lafaz ayat Quran. Tak pernah ada ulama mengingkar ke lafaz istawa tu. Ada dia kata khilaf ni ingkar ayat Quran kerana mentakwil ke kalimah istawa kepada makna lain. Siapa dia kata? Siapa dia kata? Terjemuh makna istawa tu kita tukar. Buat perkata istawa tu dalam Quran tukar dengan makna lain. Siapa dia kaya lagu tu? Semua orang berimeh dengan perkata dan lafah istawa tu. Ha, oh, bererti makna jalasa. Eh jalasa tak? Amba tak setuju dengan perkata jalasa. Sebab Al-Quran tak sebut perkata jalasa. Tak sebut perkata ada. Patut istawa. Istawa ke ada berapa makna? Ni. Dalam komuh ni ada eh, Kita nak baca okay? Takut jadi mengajar ilmu komuh pula Ada makna Istawa ta'amu awitamru aina dija Kalau kita kata Makanya sudah istawa Oh makanya istawa juga ha, Makna dia Makanya tu sudah masuk Ah ha, kalau po uh, bumi pula istawatil ardu sarat mumbasita. Tanah itu menjadi data. Oh, tanah tu istawa mal. Nah, kalau kita ada sejenis pokok, pokok istawa. Nah, no, ha, pokok apa? Pokok apa tu? Istawa deh, istawa yang panggil. Nah, ha, tu pokok istawa. Ah, banyak kata istawa. Ada bermakna istawa bermakna istaula, ai eh, malika menguasai. Ada makna istawa bermakna istiqom, istaqoma wa tadala bermakna lurus betul ada kata istawa syai'an tasawiyan dua benda ni sama kita nak ayat benda ni sama benda ini mustawa sama-sama dia demo duduk mustawa mana ha, peringkat mana amba mustawa iqdadiyah amba mustawa sanawi amba mustawa aliyah oh demo supaya tuhan juga mustawa Oh, gak boleh yo makna istawa situ. Maka jangan panda-panda. Hok benda tak ada dalam Al-Qur'an kita do ajar kepada orang ramai. Istawa tak apa ajar kalau kali, -kali mau istawa ya ada banyak makna. Tetapi do ajar istawa do jalasa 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 bagi makna istaqarra duduk tetap. Ada hamba dengar lah. seorang ustaz tu tak tahu dia tobat dah lah ni rasa. Dia ada ceramah orang okay, dengan ramah, ramah dia kata Tuhan hidup selo atas arah. dia tak meninggal lagi. Muda sehat lagi berjanggut masya-Allah. Dia kata Tuhan hidup selo atas lagu ni. Al lagu ni. Mungkin itu hidup selo itu. Ah berat kawan ni. Dia ajar hok bagi tak ada dalam Al-Quran. Tengah ngor orang pakak dengar belako. Padah pegang sekeh pada syekih, padu, sikit sorang. Apa aja bagi tak ada dalam Al-Quran. Kalau dia kata tu hai istawa tarah, boleh kira lagi. Sebab ayat Al-Quran itu istawa kita pun pergi istawa. Tapi tak ada seorang abuk hey, pe kalimah istawa kerana ayat mutasyabihat dan sahabat-sahabat marah berhujah guna ayat-ayat mutasyabihat. Ima Jalaluddin Asyuti dalam kitab dia Al-Itqan fi Ulumil Quran. Sebut kata sahabat dulu marah berhujuh dengan ayat yang tak faham. Antara ayat-ayat yang tidak dipahami, ayat-ayat mutasyabihat. Dan mesti pergi faham apa? Amba pun confuse juga makna dia. Amba yang harap, tahu tahulah istawa ni ada 30 makna. Pada yang nak terjemah, nak beri makna tetap so. Mari mana? Nabi tak pernah hajar lagu tu. Ah, maka istawa ayat Qur'an perkataan mutasyabihat ni, wajib beri melafah dia. Istawa, istawa. Tapi kau boleh makna dia. Wallahu a'lam lafaz dan makna hamba serah ke Tuhan. Satu istilah yang dalam al-Quran kita pun tidak faham. So, ni ulama-ulama dulu semua lagu tu belaka. Ulama hadis ke ulama gapo, dia panggil baca primer. Baca primer saja, dia tak tanya gapo-gapo, suruh makna dia hamba tak faham suruh ke Tuhan. Jangan pandang-pandang. Kata istawa makna kau ada ai jalasa istaqarra kau gapo dia hok mano tak layak mengarut belakang. Nah, eh, bapa yang tak guna perkataan eh, kalau lah. Nak ambil sungguh perkataan istawa nak berawi mai sungguh, nak ambil makna, cari makna hok layak. Contohnya, istawa bermakna makna istaula, menguasai. Tuhan menguasai arah. Ah, molek betul sesuai. Ah, baru padan dengan layak dengan Tuhan ni duduk ai eh, tak layak ni hamba tak apa nak masuk lah mana. Jadi adalah kumpulan sesak di tanah harap dan tanah jawi kita Duduk terjemah. Zohir so, hey, lagu tu Nah, patu dia putar, nyo putar putar. Hak ni bahaya kalau orang bukan takhasus dalam ilmu tauhid. Kita nak pindah kalimu harak kepercayaan dalam al-Quran dengan kalimu harak kita buat mari dengan bahasa kita. Maka dalam penterjemuhan ada berlaku kesilapan celah tu. Supo kita mengaji sifat juga kalau kita mengaji sifat. Nah, Sifat ke apa dia? Kudrak, iradak. Ada orang nak terjemuh dengan bahasa Melayu ketika terjemuh tu silap terjemuh. Maka beri makna lain dah. Maka ayat-ayat mutasyabihak lagi-lagi lah kepayuh. Eh, Itu ah, yang kata. Bersama eh. Jadi tu eh Mina kata. Tuhan itu ah, bersama eh. nih, sebagai bersama eh yang patut. Dia eh, tak sebut istawa tu makna bersama Ha, ah, eh patu siapa dia tu jemu istawa bi makna eh ni ada dalam kaum dia. Ai tasawa sama. Maka tu eh ikut ko dia eh, nak pilih salah satu daripada 30 makna Kau berapa puluh makna ni. Cari sendiri dalam kaum. Ara. Bahas sendiri perkataan eh, istawa. Baru nampak ke al-Quran. So perkataan eh, tu pening pala ngam gitu ya. Kalau bahas bak istawa ni orang kita tulis butik kita bak istawa saja. Kalau nak terjemah, so, so makna. Misalnya, Ambo sebut saat ni. Istawa bi mumbasito. Ada makna halaka. Ada makna istaula. Ada makna istakoma. Apa kaitan ayat istawa dengan ayat ni? Oh, pecah pala dengan lagu tu. Padahlah Sayyidina Ali kata, kalau Ambo nak syarah Qur'an, tak ada apa lah. Syarah Qur'an, selok lah. Maka, tafsir Al-Quran dalam Pateho. Pateho pula, tafsir dia dalam Bismillah. Bismillah pula, ah, oh, dalam titik Bo Bismillah. Eh, Bo nak tulis bo bismillah tu start titik dulu. Kau oi titik dulu eh. Kau ada orang nulis pakai suk lalu. Suk lalu pun dia kena titik juga dulu. Titik bagi tarik gitu. Cepat oh cepat nak. Cep. Memang kena titik juga dulu Gosok kali titik juga bermula. Eh, maka titik pada mula-mula tercetusnya kalimah itu adalah oh, isyarah. Bo menunjukkan, bo menunjukkan, bi kana maka na ba menunjuk ke bi. Bi memakna bi kana maka nabi yakunu mayakun. Dengan sebab aku tu yang kata telah ada bagi yang telah ada. Dengan sebab aku aku ada bagi yang aku ada. Oh maka dia syarah. Katanya ini. Sayyidina Ali kata 70 ekor utar. Ambo tulis ni. Kita ni 70 ekor utar. Kalau kita agak utar ni kenderaan paling besar sekali kontena lah ni. 70 butir kontena. Kita syarah bab kata eh bor sahaja. Sayyidina Ali. Lepas tu istawa ni panjang pada bor lagi. Ambo rasa. Ambo rasa istawa ni. Ha oh, orang ni pun jadi kepeningkan. Setengah-setengah kita tengok aswaja kita ahli sunnah sendiri pun terkeliru. Apabila teks bahasa Arab nak diterjemah dengan bahasa Melayu jadi keliru pula kacau. Begitu jugaklah cerita-cerita dalam bab tauhid dicerita dalam bahasa Melayu jadi keliru. Misalnya cerita Imam Ahmad Ibnu Hanbal masalah al-Quran itu baru ataupun qadim. Nya terjemuh dengan bahasa Melayu habis jadi pula hayat jadi. Ayat dia jadi keliru, jadi pening habis. Ha, ah, maka kena cari orang yang pandai dalam bahasa Arab. Ambo ni tak erti, ambo jo baca ilmu orang ya. Neh, ambo sendiri nak fikir pecah pala. Kita ni meniru ya. Orang lain ni meniru ngaku ilmu dia. Orang tua dulu tengok dari kita ni. Ambo hanya petik saja kan. Okay. dia sebut gini. Ada orang tu tulis kitab, dikare oleh Ho oh, nama dia. Tengok hu orang belako, poin orang belako. Tulis teksi. Eh. Oh. <coughs> Sedak ustaz kata, oh tulis teksi. Ingat mudah tulis teksi. Hamba mengaji peluh pela. Eh. Oh, bukan main. Hamba relok usaha gini gini. Oh. Ha. Iyalah. Malah nak baloh Bahawasanya ia yang hampir daripada tiak-tiak yang maujud dan ia terlebih hampir kepada manusia daripada ulak urak lehernya. Erti hampir dengan buka ilmu. Nya buka hampir zaknya. Maha suci Allah Ta'ala daripada demikian itu. Tuhai bersamaan dengan makhluk. Tuhan hampir dengan makhluk Kita yak do. hampir dengan jauh ni sifat bagi makhluk Dia mau tahu mana Tuhan tak boleh Dah oh, Haa ni macam ni Ambo kata kita ni berada hampir dengan ambo Gelas ini berada jauh daripada ambo Maka jauh dengan hampir ni sifat makhluk Kita tak boleh kata tu dekat dengan kita Tu jauh dengan kita Bahadal ilmu tasawuf Oh kita Oh suruh dekatnya lah dengan tu Jauhnya lah ambo dengan Tuhan. Ha tu kiasan Kalau makna dekat jauh itu za sudahlah tu. Oh no, selalu. Neh. Ha, kena lagu tu. Jadi lah ni kalau ada dalam perut kita, dalam kepercayaan kita benda-benda hak -benda ditegur saat ni kena buat selalu. Kalau tidak nyanyolah. Syarat pertama nak jadi wali adalah ahlus sunnah wal jamaah. Wahabi tak jadi wali. Syarat dalam kitab-kitab tasawuf kata, nak jadi wali mesti ahli sunnah wal jamaah. Wahabi, tak usah. Patu dia jerit tengah malam, boleh jerit dah lah. Hmm. Patu dia puasa, boleh puasa dah lah. Oh, ya tak boleh, ya kena betul akidah. Kerana akidah ni dasar kepada semua makam-makam di dalam ilmu tasawuf. Sebab tu kumpulan-kumpulan sesat, Mu'tazilah, kaum dia semua tak boleh jadi wali. Sekalipun ibadat puak-puak Mu'tazilah ni poso tak bererti, Tahajuk tak bererti. Allahu Rabbi, tengok tasawuf molek tapi tak siapa tu eh, kerana sesak. Apatah lagi kalau sesak tu membawa kepada kafir. Tak ada apa dah. Modal habis kalau kita pun modal tak ada. Neh. Ha. Dan bahawasanya yang hidup lagi mendiri ke tujuh petala langit. Wallahu a'lam. Jadi siapa dia nak makna istawa tu carilah dalam internet kau kau dia dalam kaum Arab-Arab. Jangan Arab Kelate, Arab Melayu, Arab Inggeris, Arab sama Arab. Lebih tepat terjemah eh, di dia. eh